Okey, barang kau sudah sampai. Bawa dia. Rasa dia macam 2 hari kot. Kita tahan jugalah laju dia. Tengok barang apa kita order. Yeah. Terbayarlah go shop. Memang pantas. Oh, aduh. La ilaha illallah. Jangan lupa. Barang sampai jangan lupa diri pula. Semua Allah punya kuasa. Semua Allah punya rezeki. Bismillah. Hey, PKP. Lockdown. Tutup rumah. Tengok TV. Pengaruh pula. Bagus ni. Susah penuh nak buka dalam ni. Tu SEEPLUS. Atau apa SEEPLUS? Clarity Black. Dia. Salah, semua tanya apakah mendarat ni. Hari ni cikgu hari ni. Dah tua cikgu ni pula. Dah apa je. Tadi pun makan buah-buahan banyak. Tada! Ini jenis paling rare lah punya unbox jenis barang. Bunyi barang dia ni je, kecil je. Ni SEEPLUS dia. Tu macam mata ni. Ini dia punya free gift. Excuse me. Jom kita buka apa SEEPLUS ni. Susah pula. Tada! Terbalik lah. Yang tua-tua ni kita perlukan macam sini lah. Kita mudah alih. Boleh kontrol. Buka. Terus mata ni dia tak lasak lah. Masuk dah patah. Dia ada boleh ubah jauh dan dekat. Sangat terbaik. Aku test ni. Boleh adjust. Dia ada skru dia boleh adjust jauh dan dekat. Masa aku selalu tengok komputer, perlu macam mata yang seperti ni. Tak perlu aku nak beli mata mahal sebab dia 900. Jarak jauh lain. Dulu kira jarak jauh, sekarang jarak dekat kan. Jadi just beli yang SEEPLUS ni 2 dalam 1. Senang. Boleh adjust kiri kanan. Ni dapat adjust kiri kanan ni. Okey, settle. Sekejap. Aku buka yang dari satu ni. Yang budak lah ni. Apa ni dia free gift. Kan? Parti ya? Excuse me. Okey. Masuk tangan. Dah tutup pintu. Belum lagi. Okey. Kita turun. Terbaik kan? Ini boleh minta besar tadi. Aku beli ni memang nak fokus yang apa ni? Kata dekat. Terus aku dah ada kacamata kalau jauh. Yang ni betul dah dekat lah dengan ada komputer senang pakai ni. Dengan cerita dia ada UV spot semua komplit dia ada. Dia tahan lah. Susah nak patah. Cermin dia tetap kebal. Tak lasak. Lepas tu dia boleh lihat jauh dan dekat dah. Boleh ubah suai kalau jauh dah komputer dekat. Tapi aku fokus ni untuk lihat dekat dah tengok komputer kan. Aku kalau bagi dia boleh gitu boleh dia kena UV spot. Boleh saya UV ya. Bukan aku rosak mata kita jadi bagus lah ni. Sebab tadi SEEPLUS. Aku minta harga mahal tapi ni offer 1.5 je. 1.9. Kalau
Kalau dekat TV dia beritahu dekat 300 ke 400, tak ingat. Betah harga dia mahal. Dia gosok bagi harga yang terbaik, harga murah lah. Okey, dan selesai untuk unboxing kali ni. Unboxing beli botolan lah. Saya cuba unboxing yang dia buat lah. Dah tahu apa yang aku beli kan. SEEPLUS. Kalau kau rasa nak beli yang bajet-bajet macam ni, kena beli dia pakai beli pasal. Pijak pun patah. Kalau biasa pijak ke patah kan. Yang sekarang aku ada yang ni. Yang ni jarak jauh. Ini pun tak ada UV spot ni. Biar ada kot, aku rasa ada kot. Tak ingat aku. Boleh lah, janji ada lah pakai untuk jauh. Yang asal ni dah patah. Okay, jumpa lagi. Jangan lupa subscribe. InsyaAllah kita akan ada buat konten-konten yang baru. Kan ni memang tempatmu untuk musim PKP ni. Dah lama tak buat dah. Okay, jumpa lagi guys. Jangan lupa subscribe dan share. Bye-bye. Apa dari modal yang SEEPLUS dia bagi ni. Apa Astro bagi. Oh, bersih sudu ingat. Wow, cantiknya kaca. Terbaik lah. Confirm rumah suka ni. Woi, gila lah. Terbaik. Biar cantik lah. Boleh isi kedap lauk. Nampak mahal ni. Tak sia lah kalau pergi sini. Terbaik. Kaca babe. Melayang tak? Bagus isi buah ke makanan ke. Makan aku ke gula-gula ke. Milo isi. Serut Melo ke. Bagus lah. Frigi dia berkualiti lah. Bukan cikai-cikai frigi tu. Terbaik aku shop. Nah, bahasa cincang-cincang ni tak faham. Bahasa cincang-cincang tak faham. High class. Terbaik. Apa ni dia boleh buka ni, boleh buka udara. Kaca tu. Terbaik. Aku rasa ni unboxing paling berharga lah. Kalau kabut je. Ada chopstick sendiri. Dia bagi chopstick kali. Dahsyat. Untuk makan bungkus. Buat makan makanan ni. Tempat 3 okey lah. Ada free gift SEEPLUS. Okay. Memang terbaik. Terima kasih.